Mandat jitu daripada rakyat kepada kepimpinan sedia ada menjanjikan lebih ruang kepada wanita dalam tampuk pentadbiran negara. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, penetapan kuota tidak kurang 30% ahli Dewan Negara dalam kalangan wanita akan dilaksana sekiranya sokongan padu rakyat berterusan pada pilihan raya umum ke-14. Berucap merasmikan persidangan antarabangsa wanita dalam politik di Ibu Negara, Datuk Seri Najib sememangnya berhasrat mahu melihat penglibatan lebih ramai pemimpin wanita dalam politik tempatan. In terms of women in politics, we would like to see more participation as their presence would better reflect the electorate and make the political process more inclusive, thus strengthening our democracy. And of course, this has been a perennial challenge. You know, every time we want to decide on candidates, we want to see more women. But a thought just occurred to me that we could, if we get the necessary majority this coming election, we could impose a quota for the upper house. That they must comprise of no less than 30% women as senators to begin with. I would love to see this proposal to go through. That's why I hope we get a strong mandate at this election. That'd be good. Sebagai tunjang Barisan Nasional, UMNO sendiri sentiasa menguatkan sayap wanitanya bagi mempertahan hubungan pemimpin dengan rakyat, khususnya di peringkat akar umbi, malah sudah mengiktiraf sayap wanita sebagai tulang belakang parti. Persidangan Antarabangsa Wanita dalam Politik sempena Perhimpunan Agong UMNO 2017 itu turut dihadiri isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor selain para perwakilan asing. Turut dilangsungkan sesi plenari yang disertai tokoh-tokoh wanita terkemuka tempatan dan antarabangsa.